Apa? Papa balik kat Marissa. Papa bawa balik kat Marissa sini tak? Kak Marissa dah tinggal ke tempat ni. Tak jahat dia tinggalkan kita. Pak? Ha. Alah, Opa, Opa nak hang juga. Saya rindu kawa. Marissa. Marissa. Oi! Amboi, amboi. Seriusnya. Yang kau duduk Marissa. Marissa, dah kenapa? Angau. Tiga hari ini, Tam tengok Mek ini macam ayam berak kapuk. Kenapa? Ada masalah ke? Daniel dengan cucu-cucu aku tu merajuk cara cemak. Apa yang Mek dah buat? Nak?